cantik lah ni, tapi dia kena main berkumpulan lah, kena kena ada support. Nak sangat sikit. Eh, serius lah nak. Mainlah. What's your command? Saya, the enemy is banning. Ada kad bantu kat dalam skin-skin kaja tu. Pun ada banning. Fighting Kimmy! Your team is banning. To live is to trick. Everything engulfed in flames. Cepatlah pula kita buat task ni. Senang Pakcik. Pakcik mainlah Angela. Tak, Pakcik sekarang dah ada Kaja dah. Pakcik kena menguasai Camilla. Pakcik tak banyak Faramis, Pakcik tak kuasai. Pakcik hanya ada Minotaur, Estes dengan Angela je. Nanti kan kalau orang ban tu habis Pakcik. Pakcik kena ada perluaskan support. Hero-hero support ni Pakcik kena betul-betul main. Kaja. Ah. Lawa lah. Lawa gila. Hai hai hai. Pakcik rasa sebab sakit gigi ni sebab ni. Makan ni. Makan kacang ni. Ini sebenarnya punca segala-galanya. Kacang ni. Kacang tumbuk ni. Kacang tumbuk dia Terengganu sedap gila Zuzi. Terengganu. Kalau nak steam bagi tahu saya minta. Beli kat, pergi dekat Kampung Losong. Saya teringin Losong. Eh Kampung Losong lah. Ah, Pasar Kebayang. Nampak besar gila. Belacan sana sedap. Ha? Belacan. Ha, belacan. Tapi sayangnya kita tak tahu nak masak apa. Belacan banyak ni. Dulu ada Pakcik pergi review dengan Kenshin. Orang tu bagi belacan tak ingat duit banyak. Masih ada lagi. Nak beli ya? Laksa okey tu. Ha? Saya buat laksa. Ha? Pakai belacan? Wow. Imagine. Kalau boleh skin Venom Dairo pun jadi. Kacang tumbuk ni kalau dah buka tak boleh nak tak boleh biarkan. Cuba nanti dia kerat. Kena makan juga. Berarti tak boleh nak tak boleh kena angin. Pakcik letak kotak koin pakcik. Letak kotak koin macam mana? Ajar pakcik. Boleh ke dia letak kotak koin? Wow. Ada digi eh, meta digi eh. Dia tang, dia ni je terus tangkap. Do you want to make friends with Nana? Macam mana ajar pakcik nak letak kotak tu? Tak pandai lah. Pakcik kek rindu. Rindu sama lah. Nandi yang tengok live pakcik Ak Ramai Tanjung. Fendi. Ada orang pergi producer tak ajak pun buat piknik, buat camping. Rindu ni kan, Fendi. Oh macam tu lah, tapi tak tahu macam nak buat, nak letak benda tu. Pakcik datanglah perhentian. Nak jumpa siapa? Ada manis-manis tak? Jomlah. Jomlah, kita ni siapa? Jumpa kami kat perhentian. Oh Kak Pontian, ada siapa? Ada manis-manis tak Kak Pontian tu? Ya Allah, siapa pula Nana ni? Kenapa pula? Ui, macam tu dah tangkap tengok.
insya-Allah ada manis-manis. There's nowhere for you to run. Balik-balik cok, balik nyawa tak dia tu. Sip baik. Ya Allah. Tak apa tak apa. Permulaan biasa tu. Ha, buka je tu ha. Ha, Pontian. On E Pakcik Kek Bidi. Angkat Bidi. Adakah yang sudi? Siapakah yang sudi menjemput Pakcik yang biasa-biasa ini? Hai Pakcik. Hai. Cepat bantai ni. Break. Apa? Dia menyentuh apa panggil? Baru perasan apa nama tu yang tu yang Prime Prime tu? Roger Prime. Ingat Roger Prime. Roger Prime memancing. Uyo, boleh bantai Roger, terbaiklah Digi. Nanti saya belajar pakcik gula-gula datang kat sini. Okey, boleh boleh boleh. Pakcik suka gula-gula. Alti. Dia tak boleh pun. Oh, dia tekan, kena tekan laju. Tarik ke belakang dengan skill 2 kan? Pakcik pergi tengok Popper Kupal ajak, menziarah ajak dia. Eh, skill 2, skill 1. Haa, skill 2, skill 1? Haa, arti skill 2, skill 1. Baik, baik. Skill 2 tu tarik ke belakang. Lambatkan dia. Skill 1 tu melambatkan dia eh? Lambatkan dia. Ah. Macam ni pakcik main Roger je. Eh, main Roger pula. Main kajar je lepas ni. Alti. Tarik. Ah. Begitu kah? Oh, Franco tu tinggal sikit je. Dia ni. Limbat dan beri damage. Oh, dia ada beri damage juga. Pakcik dia tolong pakcik punya Ling Loy ni. Where I go. Ling Loy. There's nowhere for you to run. Nowhere. Dia punya panggil tu au na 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 ni nana don ni ada hai. Okey okey okey, kita akan tangkap ni. Oh, tangkap. Wah, ya. Yeah. Ni dia. Ni dia. Terbaiklah. Ah, mana tak ada, boleh balik tak? Ada item baru. Plus item baru? Ha, item baru. Dekat mana? Siapa yang pakai? Item tu untuk sama nyawa. Ya. Yeah. Siapa pakai? Sekarang ni sekarang ni kita sambil tahu. Tarik. Sekarang ni meta. Ia bagus untuk kajar dan hitung SUP. Meta apa?
sekarang ni meta support. Assalamualaikum. Oh, meta support eh? Macam Angela Estes tu. Oh, patutlah Estes dah ada item baru tu dia buat, dia buat baru. Sebab sekarang ni hero nya support kan. Kalau diorang nak naikkan diorang punya healing dengan shield tu, diorang kena buat item, diorang kena buat item magic. Oh, ada magic. Menarik, menarik. Jadi nanti pakcik-pakcik kalau main Estes kan, main Estes dengan Angela, pakcik tak payah buat item defense, dia buat item magic je. Oh, magic je. Supaya boleh tambah nyawa dengan kuat. Macam tu. Supaya baca rasa ada support, hero support ni dah ramai orang dah tak nak main. Semua nak main bunuh je kerjanya. Hmm, tu dia. Cara dia. Ada cara di situ. Nah, pindah kio. Lari ni pindah kio. Selurkan keadaan dia. Ha, selurkan. Wow, savage daripada seorang seorang popol dan kupa. Gila lah. Ini kena nak Angela. Angela cok. Tak ada apa lagi yang kita mahukan. Nah, tarik. Oh, yo. Sempat savage eh. Hebatlah popol kupa ni. Siapa doh dia ni? Oh, lajulah pula kita main. Power tu. Alamak, dah legend lah. Legend masih boleh main lagi tak kan korang? Siapa yang buat dulu orang pertama? Saya tak boleh. Ha? Macam mana? Legend main dengan Mythic. Ha, jom main Mythic. Jom. Nak main ke Legend Mythic? Pak, gentle lah. Ada Legend. Oh, lawas ya apa. Epic pun boleh. Tukar ni dia account. Okay. Wow. Aku pakai account Panic Guard. Panic Guard. Baiklah. Apa tu dapat savage? Nasib baik pakcik tak ada KS. Kau tidak hancur berkecai. Tak apalah, akaun orang pun savage tu bukan senang. Akaun orang tu macam anak orang, anak kita juga, anak susuan. Jangan berbahagi kasih macam tu. Macam korang lah dengan 003. Sama je kasih sayang tu. Tapi dah 003 nak tinggalkan pakcik sebagai bapa susuan, macam mana? Kita tak melarang orang untuk berat bersama kita. Yang penting, kita kena sentiasa ada. Mana tahu esok lusa aku tangan aku dah Parkinson. Letak lemak ML. Kan, orang tua ni ada. Kedap, makan kacang. Habis lah. Pakcik kan gemuk. Makan je kerjanya. Tak ada benda aku lain. Tak baik cakap macam tu. Ha? Tak baik? Gemuk pun handsome. Gemuk pun handsome? Aik. Kata-kata kan doa pakcik. Yelah. Pakcik nak skin birut Venom boleh ke? Akan datang tua. Kau dah tua nak macam mana? Macam tu lah jawabannya. Lagi pakcik. Panik gak, dasang gak. 1,333,925,120. Panik gak. Iyo.
Tak boleh habis nak in, tak invite nak buat. Tolong tolong invite. Tolong masuk sini boleh? Oh, itu kau ni. Makan lagi dah habis dah. Ada lagi untuk esok. Your friend rank is not eligible to receive the invite. Kenapa eh? Okay, ID ni lah. Epic, Epic Legend tadi. Boleh join Ani. Kamu dengan Orbit pun tak jauh beza. Kau nak tahu tak satu perkara? Eh Muaz, terima kasih Muaz. Eh kak pakcik sesuai pakai baju biru lah. Nampak macam sado pula pakai baju biru ni. Pakcik tekan logo S29 tu. S29? Yang mana? Kat bawah tu. Kat bawah. S logo 29. Kat dalam lobby. Jap baca nak claim apa benda ni boleh claim. Boleh tak? Dekat lobby. S29 kat mana ni? Oh, S29. Oh, kat sini. Kita tu lobby. Oh, macam tu. Eh, kenapa tak boleh invite? Panik tak? Ya, ya. Panik tak? Titik kot. Tak lepas. Wow, legend V tu, pakcik. Lepas tu nak buat apa? Lagi seorang. Pakcik belanja skin satu. Ah? Biji dia pakai IP. Card season tu tekan. Card season? Assalamualaikum. Oh, season. Oh, season Jenny. Ah, bolehlah tengok season Jenny. Oh, ni dia. Wah, pakcik dapat apa ni? Dapat Alice. Ui, pakcik dapat Alice lah. My kiss grants you immortality or death. Skin obtain. Dapatlah. Dapat skin season. Oh, dapat skin season. My kiss grants you immortality. Terbaiklah, terima kasih. Siapa yang ajar pakcik ni? Daud ni baiklah, Daud ni. Daud ni siapa dia, Daud ni? Siapa Daud kau sebenarnya? Ya? Terbaiklah Daud ni. Peluk sikit Daud. Ye, ini kat ni princess ni eh? Ye, terima kasih Yuji. Kerana sedaya